Seterusnya dijemput Jong Lee Min dari SJK North, Miri Sarawak untuk membentangkan kajian yang bertajuk Pengaruh Persekitaran Bilik Darjah yang merangsang terhadap peningkatan pembelajaran aktif murid. Salam sejahtera, salam Malaysia Madani. Saya ucapkan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Video ini mengongsikan kajian tindakan kumpulan kami dari SJK North. Kami terdiri daripada Zhong Liming, Ketua Kumpulan, Li Keping, Liu Jieying dan Wang Xingyan. Tajuk kajian kami ialah Pengaruh Persekitaran Bilik Darjah yang Merangsang terhadap Peningkatan Pembelajaran Aktif Murid. Terdapat 6 isi kandungan dalam kajian kami. Pertama, pengenalan. Kedua, refleksi pengajaran dan pembelajaran yang lalu. Ketiga, fokus kajian. Keempat, pelaksanaan kajian. Kelima, dapatan kajian. Keenam, cadangan untuk kajian seterusnya. Tujuan kajian kami adalah untuk mengaji persekitaran bilik darjah dapat meningkatkan pembelajaran aktif murid di bilik darjah. Dalam kajian tindakan ini, kami telah mengambil 36 orang murid dari kelas 5 loyalty sebagai sampel kajian. Instrumen yang digunakan ialah pemerhatian, ujian pra dan ujian post. Untuk bahagian refleksi pengajaran dan pembelajaran yang lalu, didapati tumpuan dan fokus murid-murid sepanjang pembelajaran berlangsung masih kurang memuaskan kerana pengajaran yang seringkali melibatkan susun atau bilik darjah yang berpusat kepada guru ini kurang memberi peluang kepada interaksi dan pelibatan aktif murid. Selain itu, kurangnya elemen kreativiti dalam aktiviti pembelajaran menyebabkan kurangnya minat murid serta ketidakberkesanan dalam menyampaikan maklumat. Oleh itu, perubahan dalam pendekatan pengajaran perlu dipertimbangkan untuk meningkatkan kesesuaian persekitaran bilik darjah dengan keperluan pembelajaran moden. Kajian ini memfokuskan kepada pengaruh persekitaran bilik darjah dalam meningkatkan penglibatan murid, pemahaman dan kemahiran berkolaborasi murid. Oleh itu, pengkaji akan mengenal pasti pengaruh aspek-aspek fizikal persekitaran bilik darjah terhadap pembelajaran aktif murid. Objektif kajian ini adalah untuk mengenal pasti pengaruh persekitaran bilik darjah yang merangsang terhadap peningkatan pembelajaran aktif murid dalam kalangan murid tahun 5. Terdapat 3 objektif dalam kajian ini. Pertama, untuk mengenal pasti pengaruh susun atau bilik darjah terhadap pembelajaran aktif dalam kalangan murid. Kedua, untuk mengenal pasti penggunaan teknologi dalam kelas terhadap pembelajaran aktif dalam kalangan murid, dan ketiga adalah untuk menentukan aktiviti pembelajaran yang berkesan ke arah pembelajaran aktif dalam kalangan murid. Kajian ini bertujuan untuk menjawab persoalan-persoalan berikut. Pertama, adakah susun atau bilik darjah berbentuk kumpulan dapat meningkatkan pembelajaran aktif dalam kalangan murid? Kedua, adakah penggunaan teknologi dalam kelas dapat meningkatkan pembelajaran aktif dalam kalangan murid? Ketiga,
Adakah aktiviti pembelajaran kooperatif dapat meningkatkan pembelajaran aktif dalam kalangan murid? Model Kimis dan McTaggart digunakan dalam pelaksanaan kajian tindakan ini. Model ini menyarankan 4 langkah kajian tindakan berdasarkan gelongan, cycle, iaitu mereflect, reflect, merancang, plan, bertindak, action, dan memerhati, observe. Untuk mengumpul data maklumat yang diperlukan dalam kajian tindakan ini, dua instrumen telah digunakan, iaitu pemerhatian dan ujian. Instrumen pemerhatian digunakan untuk memerhati tingkah laku murid dalam susun atau bilik darjah berbentuk kumpulan dan penggunaan teknologi dalam kelas. Manakala ujian pra dan ujian post digunakan untuk membandingkan prestasi murid sebelum dan selepas susun atau bilik darjah kumpulan dan penggunaan teknologi. Dalam kajian tindakan ini, susun atur bilik darjah secara berkumpulan telah diutamakan bagi menggalakkan pembelajaran secara aktif. Kaedah pembelajaran sebegini akan menyebabkan murid-murid untuk memperoleh ilmu pengetahuan yang lebih banyak melalui pembelajaran kooperatif dan seterusnya mempunyai keyakinan diri yang lebih tinggi bagi menjalankan pembelajaran dengan lebih aktif. Dengan mengintegrasikan teknologi seperti permainan dalam talian serta penggunaan papan berinteraksi dalam sesi pengajaran dan pembelajaran, minat dan inisiatif serta motivasi murid-murid untuk melibatkan diri secara lebih aktif dalam sesi pengajaran dan pembelajaran akan turut ditingkatkan. Pengumpulan data dijalankan melalui pemerhatian, ujian pra dan ujian post. Teknik pemerhatian digunakan untuk memerhati tingkah laku murid-murid dalam susun atur bilik darjah berbentuk kumpulan dan juga penggunaan teknologi dalam kelas. Ujian pra dijalankan untuk menentukan tahap penguasaan murid pada frasa permulaan, manakala ujian post pula dijalankan untuk mengetahui tahap penguasaan murid pada akhir kajian. Keputusan ujian telah menunjukkan bahawa melalui kajian ini, inisiatif dan motivasi murid-murid untuk belajar dapat ditingkatkan secara tidak langsung. Kajian ini memberi peluang kepada murid-murid untuk membina keyakinan diri bagi melibatkan diri dalam sesi pengajaran dan pembelajaran dengan lebih aktif. Hasil kajian ini juga menunjukkan bahawa susun atur bilik darjah berupaya meningkatkan prestasi pembelajaran murid-murid. Melalui pemerhatian, sikap murid dan suasana pembelajaran dalam bilik darjah telah berubah. Murid-murid telah berubah bertindak secara aktif dalam proses pembelajaran. Selain itu, pengintegrasian teknologi juga menyebabkan murid-murid untuk mempunyai semangat yang lebih tinggi untuk melibatkan diri dalam aktiviti pembelajaran. Responden kajian ini hanya dipilih daripada sebahagian guru dan murid dari sebuah skoran rendah. Untuk kajian lanjutan, dicadangkan supaya pemilihan responden seharusnya melibatkan populasi yang lebih besar, iaitu meliputi guru-guru mata pelajaran lain dan juga murid-murid dari tahap 1. Selain itu, kajian ini hanya dilaksanakan dalam tempoh masa 6 minggu. Bagi kajian lanjutan, dicadangkan supaya dilaksanakan dalam masa yang lebih lama, misalnya 6 bulan bagi menilai persekitaran bilik darjah dengan lebih menyeluruh dan merangkumi berbagai aspek bagi mendapat maklumat yang lebih tepat bagi tujuan penambahbaikan. Sekian, terima kasih.
Terima kasih kepada Jong Lee Min atas pembentangan sebentar tadi. Terdapat sesi soal-jawab selama 5 minit selepas setiap pembentangan. Soalan boleh diajukan melalui chat box YouTube. Beats music.